and I had the best experience over there. I had a lot of challenges, deal dengan people from the Middle East, people from Saudi Arabia ni bukannya mudah. Ia boleh bertukar setiap hari. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bertemu sekali lagi kita di video pada minggu ini. Minggu lepas saya tidak keluarkan apa-apa video kerana sedang mencari bahan dan agak sedikit sibuk. Jadi kita pause bentar selama seminggu dan pada minggu ini saya berhajat untuk keluarkan satu video. Tetapi pada minggu ini video dia adalah sedikit berlainan berbanding dengan video-video yang sebelum ini ya. There was one time saya ada bercerita tentang bagaimana saya bermula di Switzerland dan beberapa cerita lagi di Jepun and so on. Tapi saya belum pernah bercerita lagi tentang pengalaman saya bekerja di Arab Saudi. So, macam mana saya boleh dapat kerja di Arab Saudi itu? Saya sendiri pun sampai sekarang masih lagi seolah-olah bermimpi dan kadang-kadang bila duduk di balkoni di rumah saya dengar burung-burung berkicauan selepas waktu subuh di pagi hari, saya terfikir, kenapa tak beribu-ribu lagi orang lain ataupun berjuta lagi orang lain ya? Kenapa saya in fact selama 5 tahun saya belajar bahasa Arab di sekolah dulu, tak pernah satu kali pun saya dapat lebih daripada 10 markah. Standardnya ialah 2 markah daripada 100 markah penuh. Itu adalah standard selama 5 tahun saya belajar bahasa Arab. Right? Okay, to cut the story short, saya mendapat panggilan, saya mendapat offer, and my position there was Director of Food and Beverage untuk sebuah hotel yang akan dibangunkan pada waktu itu. That was back in 2008 if I'm not mistaken. Saya mungkin dah terlupa the exact date, tapi saya rasa begitulah keadaannya. Jadi apabila pertama kali saya mendapat panggilan untuk ke Arab Saudi, saya jadi panik. Dalam kegembiraan tu, dalam happy tu, timbul sedikit perasaan susah hati. Susah hati apabila mengenangkan perkara-perkara yang telah saya lakukan sebelum itu, kenakalan saya dan macam-macam lagi yang pernah berlaku. Jadi saya sedikit merasa bimbang apakah cabaran ini mampu saya hadapi dengan sebaik mungkin. So saya ada berjumpa dengan beberapa orang, rakan-rakan dan beberapa orang bijak pandai, bertanya sedikit tentang perkara ini, dan most of them, if not everyone, mengatakan this is an opportunity for you. Ini adalah satu peluang yang tak patut saya lepaskan. Happy, at the same time sedikit panik, dan pada masa yang sama sedikit merisaukan saya kerana saya bakal meninggalkan keluarga di Kuala Lumpur ya, kerana saya akan pergi ke sana seorang diri. Jadi keluarga akan ditinggalkan di Kuala Lumpur dan saya hanya berharap agar saudara mara saya, kakak-kakak saya, abang-abang saya mampulah menjenguk sekali-sekala ataupun bertanya kabar tentang keluarga saya, sama ada mereka okey, anak-anak sekolah gimana dan isteri saya bagaimana and so on ya. Dan alhamdulillah they did what was expected out of them. So thank you very much to all my brothers, to all my sisters, kerana dalam kesibukan mereka masih mempunyai waktu untuk menjenguk dan bertanya sedikit sebanyak tentang keluarga saya di Kuala Lumpur. So saya berangkat ke Jeddah bersama dengan bos saya. Saya berangkat daripada KLIA. I was very nervous. It was a direct flight KLIA to Jeddah,
and that was my first time going to Saudi Arabia. Saya tak pernah terfikir yang saya akan ke Saudi Arabia pada waktu itu di dalam umur 40-an, dan jika sudah ke Saudi Arabia, kemungkinan besar anda akan melakukan haji kecil, ya, ataupun dipanggil umrah jika berkesempatan apabila berada di sana. So saya tidak terkecuali. Namun begitu, sejujurnya dalam hati kecil saya sedikit risau memikirkan tentang jika saya berkesempatan untuk melakukan ataupun melaksanakan umrah, apakah saya telah bersedia. Ini semua cerita-cerita pelik semua akan keluar. Kadang-kadang kawan-kawan pun ada tease kita, ya, ada bergurau senda dengan kita, beritahu kata, ke kau pergi sana baik-baik ke, silap Kaabah pun kau tak nampak. So benda macam tu masih lagi dalam ingatan saya, but I took it as satu gurauan rakan-rakan yang membakar semangat saya untuk terus tabah apabila berada di sana, ya. And true enough, it was a good experience. It was a good fun in a way. Bekerja siang dan malam. I tell you, I've never worked that long hours before. Kita bermula, especially me, bermula sebaik saja selepas subuh. In fact, solat subuh pun saya buat di Masjid Nabawi. Sebelum subuh dengar azan saja dah keluar rumah, kemudian sampai di Masjid Nabawi, berhenti sekejap dan bersolat subuh di situ. Kemudian daripada situ kita pun berangkat berjalan, ataupun kalau bukan musim sejuk, kita berjalan, kalau tidak kita naik kereta aja untuk ke kawasan projek yang it's on the opposite side of the mosque of the Masjid Nabawi, which is not far from Movenpick. Kalau jemaah Malaysia mesti tahu di mana Hotel Anwar Movenpick tersebut, ya. So we are not that far from Movenpick. I think cuma lebih kurang dalam lingkungan 150 meter sahaja, kalau saya tak salah, ya. But anyway, bekerja di situ, it was really tough. I had to work right from the morning. Bukan I have to work, ya, tetapi inisiatif sendiri sebenarnya untuk memastikan yang kerja itu selesai pada tarikh yang telah ditetapkan. So in my portfolio sebagai contohnya, saya telah masuk kerja dari selepas azan subuh, lepas sembahyang subuh di Masjid Nabawi, terus pergi ke tapak dan di-greet ataupun ditegur oleh security yang terkejut kerana terlalu awal, dan masuk ke office dan start buka file, buka laptop dan cari apa lagi yang masih lagi outstanding and so on, dan bekerja bersama-sama dengan 2-3 orang rakan saya juga daripada Malaysia. Kami bekerja straight sampai waktu Zuhur. Apabila waktu Zuhur tiba, kita sekali lagi berhenti pergi ke Masjid Nabawi as many times as possible, mengambil kesempatan yang ada. Kita ke Masjid Nabawi, kemudian bersolat di sana. On the way back, kita berhenti untuk lunch, kemudian terus balik ke hotel dan mula semula kerja, ya. Sama ada saya selepas lunch ataupun selepas Zuhur, selalunya saya akan jadi mengantuk. So that's the time when I do my rounds, ya. Saya akan naik ke atas tingkat paling tinggi pada masa tu, if not mistaken, dalam 18 tingkat, if not mistaken, naik sampai ke atas, of course menggunakan lift, tetapi turun menggunakan tangga. Jadi saya akan naik lift di tengah sampai di tengah-tengah bangunan, kemudian saya akan pergi ke kanan ataupun ke kiri, kemudian menggunakan emergency exit, turun daripada tangga sebelah sana, dan bila turun ke floor yang di bawahnya, saya akan berjalan dari satu hujung ke satu hujung, dan at the same time singgah bilik-bilik secara random, ya, untuk melihat sama ada bilik-bilik itu telah pun siap, ataupun jika ada apa yang belum siap, saya akan catatkan dan di dalam meeting akan di voice out. Dan saya juga mengambil kesempatan apabila bertemu dengan kontraktor ataupun para petugas
pada floor-floor tertentu, saya akan bertanya. Kebiasaannya, soalan-soalan saya yang saya tanya adalah soalan-soalan kebiasaannya yang telah pun saya tahu jawapannya. It's just that I just want to hear what the answers will be. Adakah ia jive ataupun dia kena mengena dengan apa yang saya faham ataupun berbeza. Jika berbeza, saya ingin tahu kenapa jawapan beliau berbeza, dan jika tidak ada jawapan, saya akan turun berjumpa sama ada dengan project manager ataupun dengan arkitek ataupun sesiapa yang in charge of that particular area untuk bertanya dan mengenal pasti apa yang tak berapa kena. So, saya akan turun daripada satu floor ke satu floor. Jadi, saya tahu dia punya kedudukan hotel tu bagaimana, kedudukan sama ada dia menghadap antara satu sama lain bilik dia, and so on. Jika ada defects, saya akan tahu juga defects dia di mana, lokasi yang exact location, ya. Kerana saya akan sentiasa mencatatkan dalam buku catatan saya. So, right after I do my rounds, after Zohor, it comes to Asar. One thing yang saya realise waktu di Saudi Arabia ataupun Arab Saudi ialah waktu solatnya sangat-sangat cepat. Sangat-sangat cepat. Saya pun heran. Kalau dekat Malaysia tu kita boleh rasa dia punya gap daripada subuh ke Zohor, Zohor ke Asar, Asar ke Maghrib, and of course Maghrib Isya is quite short. But anyway, Zohor ke Asar tu was super quick. The moment I finish my rounds, it's already Asar, prayer time. Jadi saya akan turun dan akan ambil wuduk, dan jika masih ada waktu, akan berjalan hanya 150 meter untuk sampai ke kawasan Masjid Nabawi dan bersolat di sana, menggunakan sebanyak mungkin kesempatan yang ada, mencuri kesempatan yang ada untuk buat apa-apa yang sepatutnya kita buat, ya. So, begitulah cerita sampai waktu asar, kemudian patah balik ke hotel, bekerja lagi sampai waktu maghrib. Maghrib selalunya sampai waktu maghrib tu ialah cut off time lah, basically, ya. Cut off time, we'll spend our time maghrib dekat Masjid Nabawi, and then we'll wait dekat masjid, pekarangan Masjid Nabawi tu, sama ada do things that you wanted to do, seperti solat sunat, and then baca Al-Quran ataupun whatsoever things that you feel like doing. Begitulah rutinnya setiap hari, dan selepas waktu Isyak, then only saya akan berjalan pulang ke apartment. Apartment berada on the other side of Masjid Nabawi, which is not far away from Baqi, tempat kawasan perkuburan Baqi, ya. So, itulah sedikit sebanyak rutin seharian saya selama berada di Arab Saudi, and pengalaman seperti itu memang tak boleh dapat di mana-mana, and I had the best experience over there. I had a lot of challenges, deal dengan people from the Middle East, people from Saudi Arabia ni bukannya mudah. Ia boleh bertukar setiap hari, dan you have to be very strong. You have to make sure that you are well versed in whatever you're doing, supaya anda tidak diperkotak-katikkan. Diperkotak-katikkan maksudnya hari ni macam ni, besok bertukar, lusa bertukar lagi, and so on. But if you know your job, if you know your things very well, you are very well versed, and things are all at the back of your mind, anda boleh argue, dan argue anda itu jika kena pada tempatnya selalunya akan diterima, dan they will stick to your decision. So, selalu saya pesan pada adik-adik, pada anak-anak, dan kepada sesiapa saja yang mendengar ataupun membaca cerita-cerita saya, your basics, ya, back to basics. Basic ataupun perkara asas itu adalah sangat-sangat penting. No matter what you do, apa saja yang anda buat. Jika anda seorang pemain bola sepak, basic anda harus kuat. Jika anda seorang chef, basic pengetahuan anda tentang cooking has to be very, very good. If you are a salesperson, anda harus tahu teknik-teknik untuk convincekan klien baru anda macam mana nak
nak bina account baru, macam mana nak penetrate further, for example. So back to basics, know your basics well, then you will insyaAllah survive. So itu cerita saya berkenaan dengan bagaimana saya berada di Arab Saudi dulu ya. So till next time, insyaAllah jika berkesempatan lagi saya akan cerita lebih lanjut lagi. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bye bye.